bakat sukan guys. Tahun depan sida si ada lagi dalam kem bakat sukan. Dannya akan bergabung dengan sekolah-sekolah bandar dan luar bandar. Cikgu-cikgu dari seluruh pedalaman berjumpa. Amat nasib jumpa. Ya lah, Tik. Sejam. Yalah, Tik. Cuba je lah. Lepas ya, kita ada game petang. So, Tok adalah pelawanan kedua terakhir. Dan pelawanan terakhir adalah Limbang dan Belaga. Tok pelawanan Miri dan Dalat. Pagi, Tok. Sukan Miri akan buat sepak mula. Admin live Dalat tu guys. Okay. Steward tu apa sukan Dalat. Oh, sekedar kapan penjaga gol pasukan Miri. Okay. Orang bola daripada Julius sebelah tu. Bukan Julius. Minggui. Minggui ke siapa? 17. Ih, Roland. Ayahnya Roland. Ni matu gakkan. Lohnya steward ke tepi sebelah Nun. Cari Frederick. Luang steward. Oh.
Michael Sasa keluar di sia. Nah, Boisa Stewart. Huh. Zong kai Stewart ya. Tidak tok pun struggle juga dalam Kemiri tu guys. Awalan pada Roland. Bola kepada Syahrul di situ. Syahrul masih lagi memberikan kepada Roland di sia. Naik ke atas. Ambrose. Cuba hantaran Ambrose ke Syahrul tadi si menjadi. Bola dikeluarkan kini Tok Miri cuba mengatogakkan guys. Ada juga Syahrul dalamnya tu. Dalam tak ada Miri, ada juga Syahrul. Ha. Gabriel tadi. Gabriel. Stewart. Hantaran Stewart kepada Ambrose. Stewart. Masih lagi Stewart cuba untuk melepasi pertahanan pasukan Miri kini tu. Tendangan daripada Syahrul. Bola masih lagi dalam kawalan Frederick. Dipersalahkan. Memberikan sepakan percuma kepada pasukan Dalat. Stewart akan mengambil sepakan tu. Good luck Dalat. Ya, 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 penyokong Dalat hadir dalam tu guys. Stewart. Tinggi tendangannya. Oh, terkeluar memberikan sepakan gol untuk pasukan Miri. Penjaga gol Miri, Brad Novik. Pat bola kepada Raimal. Renzal, sorry. Ah, sekali lagi Stewart. Dalat mengatogakkan. Terkeluar bola tendangan daripada Stewart tadi guys. Makan gol untuk pasukan Miri lagi sekali. Stewart sekali lagi Dalat datang lagi. Oh. Rin suara cikgu seberang. Ha lagi Stewart. Olahan bola daripada Elvin. Okey, Migoy. Tahan ke atas. Cari Stewart. Miri cuba mengatogakkan kini tu. Ui, bola dapat dilepasi di situ. Oh, cantik pemain tu. Nombor 7. Iaitu Julius. Julius. Masanya Elmin ada mula dalat. Tari marik lah. Okey, serangan daripada pasukan Miri kini tu. Benedict. Benedict. Oh, terlepas Benedict. Okey, Dalat mengatogakkan. Menerusi Syahrul. Si dapat melepasi pertahanan pasukan Miri. Okey. Pada Elvin, hantaran kepada Stewart sekali lagi membuka perlawanan ke tepi sebelah Nun.
mencari Julius. Julius ke tengah. Tiga pemain dalat. Bagaimana percubaan? Terkeluar tendangan daripada Ambrose tadi, guys. Peluang untuk Ambrose tadi. Ada pertukaran pemain Miri ditukarkan. Sahrol dikeluarkan. Masukkan pemain simpanan sedaknya iaitu Melvin. Keluar Melvin. Ah, ianya Ambrose. Peluang sekali lagi. Ai, tendangan leret terkeluar daripada Sahrol. Dua peluang daripada pasukan dalat pada minit ketujuh, guys. Meknapsok bolen. Stewart. Sepakan gol situ. Stewart menyerang dengan ganasnya di sia. Eiseh, bola dikeluarkan daripada kawasan bahaya. Sekali lagi peluang untuk Dalat mengatur gerakan di situ. Peluang belum lagi gol, guys. Masih lagi bergelut di depan pintu gol di sia. Stewart tendangannya terkeluar lagi. Hui, terminal bas Miri semakin sibuk di situ. Radnovic. Sahrol. Belum lagi Sahrol. Oh, dapat dikawal di sia oleh Fletcher. Mengeluarkan bola ya. Sahrol. Lepas Sahrol. Kawalan daripada Roland. Stewart. Holland terlepas. Ini Tok Dalat mengatur gerakan. Menerusi Ambrose. Okey, Stewart. Ada gol sebelah nun. Padang B, Tatau Sebau 2, Simunjan 0. Okey, okey. Tusan terkini semasa Tatau Sebau mendahului pasukan Semunjan 1-0, guys. Sepakan gol untuk pasukan Miri. Masih lagi kedudukan 0-0, 10 minit telah berlalu. Melvin
pada Minggui, naik ke atas. Mencari Emros di situ, terlepas Emros. Bola dapat kepada Safwan. Masih lagi terlepas di sia. Pasukan Miri. Safwan. Ada tarik menarik di sia, guys. Masih lagi diteruskan permainan tu. Lontaran masuk untuk pasukan Dalat. Emros kepada Stewart. Naik ke atas Stewart. Terkena tangan Sahrol di sia. Sepakan cuma diberikan kepada pasukan Miri. Akan diambil oleh Frederick. Stewart membuka perlawanan ke sebelah Nun, sebelah kanan. Mencari Julius. Bola terkeluar. Lontaran masuk. Terus diambil oleh pasukan Dalat. Stewart pada Julius. Lontaran ke tengah Julius pada Syahrul. Syahrul dan Emros di sia. Syahrul. Tendangan Syahrul. Sekali lagi dapat ditangkap oleh Brad Novik. Gol! Emros! Dah. Ha. 1-0, guys. Bola gantung daripada Emros. Miri mengatogakkan di situ. Terlepas Galville. Sekali lagi Miri membuat serangan. Stewart terus turun membantu mengeluarkan bola ya. Memberikan lontaran masuk untuk pasukan Miri. Minit ke-13 tadi, Emros. Lontaran masuk pada pasukan Miri. Dikawal disia oleh Emros. Bola keluar, lontaran masuk. Akan diambil oleh Emros terus. Mencari Stewart. Tapi dapat dirampas oleh pemain Miri di situ. Darren. Cuba mengejar bola disia. Okey, kawalan bola daripada Minggui. Hantaran kepada Julius dan Stewart naik ke atas. Stewart, cubaan jauh. Stewart, gol! Stewart! Siu! Terbaik Stewart. 2-0 Dalat melalui kini tu. Stewart. Main yang menguasai. Beri start dengan Stewart. Betul. Stewart and Boss start. Roland pun boleh je. Hello. Okay. Tahan pada Emros. Syahrul. Lepas bola daripada Syahrul. Kawalan bola daripada Roland. Syahrul sekali lagi. Stewart. Roland dan Stewart salah faham di sia. Terjatuh. Kasaran dibuat oleh pasukan Dalat tadi. Galville dijatuhkan. Berikan sepakan cuma pada pasukan Miri.
Frederick akan mengambil sepekan tok. Dan di atas dapat dikawal oleh Elvin. Hantaran pada Syarul. Muikan kepada Ambrose. Bermain dengan Syarul di situ. Syarul dapat dirampas di sia bola oleh Darren tadi. Ini Tok Stewart cuba menghantar ke sebelah kanan kepada Julius. Ah, cantik Julius dapat melepasi. Seorang, dua pertahanan pasukan Miri. Gol Julius, guys. Macam FH lah. Ha. Julius, Julius, Julius. Aisyah, cumi ajak lah. Tiga kosong. Sekali lagi serangan daripada Julius. Hantaran kepada Ambrose. Oh, Ambrose membuat percubaan daripada jarak jauh. Sekali lagi peluang daripada Ambrose. Dapat kepada penjaga gol, Brad Novik. Awalan daripada Safwan terlepas di sia. Stewart sekali lagi serangan. Julius. Lontaran masuk untuk pasukan Dalat. Keluar bola, memberikan lontaran masuk pada pasukan Miri. Melvin. Dipersalahkan lontaran Melvin. Stewart. Tendangan Stewart. Syarul dah menunggu di tengah tadi, guys. Sepakan sudut diberikan kepada pasukan Dalat. Aduh. Julius akan mengambil sepakan tu. Terkeluar bola Julius. Bukan gol untuk pasukan Miri. Tinggal satu minit lagi untuk separuh masa pertama ditamatkan. Ada lipat. Dalat datang lagi, guys. Hantaran pada Syarul. Serangan dibuat oleh Syarul kini tu. Masih lagi Syarul. Tamat. Separuh masa pertama. Kedudukan 3-0, guys. Dalat melalui. Okey, admin buang minyak pula. Banyak barang situ. Update separuh masa pertama, Tatau 5, Simujan 0. Okey.
kita akan dapat terus kekal untuk perlawanan terakhir pada pagi tu, guys. Limbang dan belaga, sesuatu yang perlu ditunggu je. Okay guys, bergambar dengan tim Limbang tadi. Yap lah. Oh.
Okey. Steward. Luas sepakan Steward tu. Munya tepat steady-nya tu. Ke atas. Ali tu hantaran Steward, bola tersekat di sia guys. Lama. Dikeluarkan bola ya. Oleh Elvin tadi memberikan lontaran masuk kepada pasukan Miri. Lepas bola licin-licin. Steward hantaran ke atas. Bahkan di situ daripada Emros. Naik ke atas Emros. Hantaran ke tengah Emros. Mencari Nesta. Terus dikeluarkan bola yang memberikan lontaran masuk untuk pasukan Dalat. Steward. Main kepada Nesta. Kali lagi Steward. Tendangan Steward. Ui, terkeluar bola Steward ya. Epakan gol untuk pasukan Miri. Julius. Steward pun terlepas. Ambrose kepada Julius. Dalat. Tendangan Julius tersasar di sia. Memberikan sepakan gol lagi sekali kepada pasukan Mary. Luang Steward.
Bola dikeluarkan oleh Fletcher. Bukan sudut untuk pasukan Dalat. Dan balas lakukan oleh pasukan Miri kini tu. Hantaran kepada Safwan. Dikeluarkan disia oleh Maverick. Tahan masuk pada Safwan. Diampas disia oleh Emros. Rakan cuba untuk melepasi pertahanan pasukan Miri. Itu Joel tadi guys. Stewart. Naik ke atas Stewart. Offside. Hantaran Stewart tadi. Safwan. Safwan ni. Patrick. Oh, isi. Dikeluarkan oleh Darren. Sekali lagi lontaran masuk untuk pasukan Dalat. Emros. Tangan pada Julius. Dalam kotak penalti kini tu Julius. Tendangan Julius terus ditepis bola ya oleh Branovic. Memberikan sepakan sudut untuk pasukan Dalat lagi sekali. Pertukaran pemain Dalat iaitu Nestor dikeluarkan. Julius. Keluar dan berikan sekali lagi sepakan sudut. Ruang di situ. Pemain yang baru dimasukkan tadi guys. Syahrul kah? Kan ni? Syahrul betul lah. Buka kesut baru Syahrul. Stewart. Hantaran pada Syahrul. Peluang kali tu. Bukan Syahrul. Aduh. Merel. Stewart. Tendangan Stewart kaki kiri. Branovic sekali lagi menyelamatkan keadaan. Sepakan sudut berikan kepada pasukan Dalat. Julius. Keluarkan bola ya. Kalitok Minggui. Hantaran kepada Julius tadi offside. Sepuluh minit guys. Bingung dengan bateri itu guys. 14. Okay. Power bank it full.
Cuba untuk membuka ke sebelah Nun. Pada Maril tadi. Lontaran masuk untuk pasukan dalat. Ambrose. Pada Stewart. Peluang sekali Stewart. Brednovic keluar. Ini untuk bola dapat kepada Alvin. Roland terlepas di sia. Maril pada Ambrose. Ambrose ke atas. Pada Stewart. Julius sekali tu. Masuk dalam kotak penalti Julius. Ke tengah pada Stewart. Gol tiang belakang. Tekan gol untuk pasukan Miri. Tempat si ambil live diimbang si. InsyaAllah boleh Jun. Boleh boleh boleh. Selamat gi lah. Dalam 8 minit gi. Okay. Kita main sampai habis bateri. Ah tu dia. Julius. Bola dapat kepada Stewart kini tu. Dihalang oleh pertahanan pasukan Miri. Joel. Okey, tuknya Benedict. Benedict naik ke atas. Hantaran kepada Iobi. Safwan tadi guys. Masih lagi bergelut di sia. Dua orang pertahanan dalat menghalang pergerakan Hernandez, pemain Miri guys. Bola keluar, Michael Anton masuk pada Miri. Hernandez. Okey. Berikan bola kepada Benedict. Frederick. Okey. Dapat pada pemain biasa ya tu. Ha. Stewart tu. Hantaran ke atas kepada Maril. Masih lagi Maril di situ. Balik pada Ambrose. Dipersalahkan di sia. Melvin. Memberikan sepakan percuma kepada pasukan dalat. Ada pemilihan ke Jun? Kini Tok pun boleh dikatakan pemilihan sebab Tok adalah medium untuk masuk diserap masuk ke sekolah sukan SSN di Kuching. Siapa yang ada talent dengan kontrol passingnya, dengan movementnya, okay? Aku Tok kira scouting juga. Siapa-siapa yang ada perform, okay, aku akan starkan setidaknya lah. Tok terpulang dengan panel pemilihan di sebelah Nun lagi. Mun sama nama, okey, mungkin ia boleh dijadikan boleh dijadikan ialah untuk support lah, untuk support setidaknya lah. Ya aja. Ada kecederaan di sini tadi guys. Masih dapat diteruskan permainannya supaya nombor 5. Melvin tadi. Okey. Melvin dia dapat main. Boleh boleh. Ada pertukaran lagi pasukan dalat. Memasukkan Alvin lagi sekali. Ada cikgu ke dulu sekolah sukan ni Jun. Kenal kau cikgu Kolan Balam. Kenal. Tidaknya si dapat menghadiri pemilihan tu sebab setidaknya ada Liga KPM. Ya benar. 12 dah hari guys. Wish main Jumaat.
Sudah ke Belaga Main? Lepas ini Belaga Main. Pangan daripada pasukan Frederick. Naik ke atas Frederick. Hantaran ke tengah. Tendangan Frederick ditangkap oleh Frederick. Tak ada orang ganti tu guys. Mana ada ganti tu. Johor je lah. Cantik pada Julius kini tu. Persorangan naik ke atas masuk dalam kotak penalti. Peluang tu Julius. Kali lagi. Ai, dapat ditepis keluar oleh Brad Novik. Amrose. Ada tackle di luar kotak. Amrose dijatuhkan. Sepakam cuma untuk pasukan Dalat. Denny Sakan, kita ada dalam 2 minit lagi. Oi, peluang daripada Stewart tadi guys. Ada 2 minit lagi. Tok, separuh masa kedua mau habis, tinggal 2 minit. Pasia, Dalat akan bertemu Dalat Belaga akan bertemu Limbang. Undang masuk waktu Zuhur je tadi sembahyang Jumaat guys. Aduh. Ha. Bukan cuma diberikan pada pasukan Dalat, dipersalahkan pemain Miri di sia. Itu Benedict. Macam si sempat. Ke atas. Panarik luar Sapuan. Bola dikeluarkan oleh Elvin. Tamat sepenuh masa. Dalat menewaskan Miri 3-0 guys. Kanan tahir pada tengah hari tu. Aduh.